Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi. Berjumpa lagi bersama aku dan channel aku. Okay, pagi ni seperti biasa aku turun di spot kolang yang sokma-sokma aku turun juga. Pagi ni hujan. Baru lepas hujan, lepas tu aku sampai sini hujan pula. Jadi aku harap pagi ni ada hasil dan tak apa. Okay, jalan yang dia aku. Okay, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Teruskan. Bismillah. Okay guys, aku pindah spot bas. Kita spot lah ni jom. Ayo, aduh. Bismillah. Ada upah. Ui. Ya. Tu depan muka ambil curug. Apa kakak tu? Tak ni. Pesta curug pula ini. Serak guys, tengok guys, orang serak kali kedua serak guys. Ya, woi, serak lagi guys. Patut buat dengan aku ini. Bye. Itu lagi. Ni yang gugut saiz sikit ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys.
Padu. Wih. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah, haruan pagi ni. Deh. Haruan pagi ni guys. Alhamdulillah. Telah habis menggunakan Sawa-d XP. Okay, aku rasa cukuplah video aku setakat ni pagi ni. Hari pun kejap hujan, kejap tak. Ni hujan turun pula. Alhamdulillah, strike tu ada pagi ni. Dan kepada yang menonton, jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel aku. Dan kepada yang belum subscribe, bolehlah subscribe untuk bantu aku, supaya depan ni aku lebih bersemangat buat video. Okay, kita jumpa di lain video, insyaAllah. Bye bye. Assalamualaikum.